Port Selangor Aviation Show SAS berada di landasan yang tepat mencecah nilai urus niaga kepada 1.3 bilion ringgit daripada 823 juta ringgit yang dicatat tahun lalu. Menteri Besar Selangor Datuk Seri Amiruddin Syari berkata Selangor menyasarkan untuk menjadikan SAS sebagai pertunjukan udara terbaik di Asia Tenggara dan antara yang terbaik di Asia menjelang 2030. Some 5,000 people visited the booth by 43 exhibitors in the inaugural Selangor Aviation Show in 2021. In under 4 years, and thanks to the efforts of the team and excellent sponsors, I am glad to share with you that we have doubled the number of exhibitors with 86 booths on offer all of you the 4th Selangor Aviation Show. Datuk Seri Amiruddin berkata demikian dalam ucapan perasmian Selangor Aviation Show ke-4 pada Khamis. Raja Muda Selangor Tengku Amir Shah Sultan Sharafuddin Idris Shah berkenan berangkat berasmikan SAS 2024 yang berlangsung di Pusat Penerbangan Serantau RAC Skypark Subang. SAS 2024 telah merekodkan pendaftaran pengunjung melebihi 40,000 orang, manakala lebih 30,000 orang pengunjung telah mendaftar untuk hadir bagi segmen orang awam yang dibuka esok. Beliau juga berkongsi visinya untuk menjadikan Selangor sebagai peneraju dalam pembangunan dan pengeluaran bahan api penerbangan mampan SAF berasaskan bahan mentah dan minyak masak terpakai UCO, memandangkan bahan api itu meliputi 30% daripada kos operasi syarikat penerbangan, sekaligus meletakkannya negeri itu sebagai perintis ke arah industri penerbangan lebih hijau dan mampan.